Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama aku Ataf Azri. So, apa yang aku nak cerita and aku nak share hari ni adalah berkaitan dengan sound effect. So, penting ke sound effect tu dalam industri filem, kreatif, content creator, macam-macam yang berkaitan dengan video. So, sebelum aku bagi tahu penting ke tak video tu, aku akan bagi penerangan sikit tentang apa itu sound effect secara mudah dan ringkas. So, first, apa itu sound effect? Okay, sound effect ni adalah bunyi-bunyi yang dihasilkan atau dibuat sendiri oleh manusia untuk meniru bunyi-bunyi yang sebenar, macam bunyi yang natural, bunyi alam semula jadi kan, macam bunyi burung, bunyi hujan, bunyi air laut, bunyi ombak. Itu adalah bunyi-bunyi yang manusia tiru untuk jadikan sound effect. Okay, so apa function sound effect ni? Okay, aku bagi tahu Okay, sound effect adalah salah satu elemen tambahan yang paling power untuk menyampaikan sesebuah storyline dan dapat menjadikan sesebuah video tu lebih menarik. Okay, selain tu, sound effect juga dapat mewujudkan emotion pada sesebuah karakter dan menghidupkan situasi scene tersebut. Macam tengah fight scene kan, tunggu-tunggu takkan ada bunyi saja, dia mestilah ada tu kan. Dan macam bunyi orang tengah makan, takkan orang makan so dia macam bosan lah begitu, macam bosan macam tu kan. Macam tu tak ada, macam dia patutnya kena ada bunyi crunchy. Dia macam okay, macam ni. Sedap. Walaupun tak ada objek, walaupun tak ada makanan kat tangan aku, tapi bila kita letakkan sound effect, so dia dapat macam, so penonton akan dapat rasa perasaan tu tau. Okay, kau faham tak? Okay, kalau tak faham, aku akan tunjuk contoh apa yang akan jadi pada video yang tak ada sound effect dan video yang ada sound effect. Okay, kita tengok dulu video yang tak ada sound effect. So, korang tengok kan? Korang rasa apa? Rasa kosong kan? Kita macam rasa kosong, tak ada benda. Macam lagu video macam tu je. Okay. So, kita tengok pula video yang ada sound effect. Macam mana? Nampak menarik kan? Dia punya transition ke transition yang lain, dia pindah transition ke transition. So bila ada transition ke transition, mestilah kena ada bunyi zuf ke, tak apa bunyi orang berjalan kutuk ke, atau bunyi macam bunyi, walaupun itu bukan bunyi macam bunyi natural dia, tapi kita tambahkan untuk jadikan dia macam bunyi sebenar macam tu. Okay, aku tak kata pun yang sound effect ni nak kena letak kat semua video. Tak semestinya. Macam music video tak perlulah letak macam sound effect yang banyak, sebab kita akan fokuskan daripada music tu sendiri dengan video tu. Bayangkan kalau kau buat music video, then orang tengah nyanyi, tiba-tiba orang tengah nangis. Takkan kau letak macam tu kan? Lepas tu orang tengah nyanyi, sedang tiba orang tengah memang scene bergaduh yang macam, adakah kau menunggu orang tengah bergaduh? Takkan nak letak bunyi bergaduh time tu juga. So tak perlulah semua video nak letak sound effect kan. So untuk jawab soalan korang tadi, korang fikir dah sendiri, penting ke tak penting sound effect ni? Kalau bagi aku penting lah. Okay, so itu saja apa yang aku nak share hari ni. So kalau ada yang benda korang tak faham, korang boleh je komen kat bawah ni. Okay, Papa, jangan mengalah, teruskan berkarya. Bye, ciao.